Hasil daripada maklumat yang diterima pada 22 hari bulan Disember 2014 jam 2 petang, Jabatan Kesihatan Jenayah Narkotik Bukit Aman bersama dengan elemen STING yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di belakang saya ini, iaitu Special Tactical Intelligence Narkotik Group dengan kerjasama Jabatan Narkotik IBK Melaka, telah berjaya membongkar sebuah makmal haram memproses dadah jenis syabu di sebuah rumah di Kampung Bukit Tinggi, Jasin, Melaka. Dalam serbuan ke atas rumah tersebut, pihak polis telah berjaya merampas sejumlah 338,980 gram cecair berwarna perang dan ketulan kristal yang disyaki dadah syabu. Turut dirampas bahan-bahan kimia antaranya hidroklorik asid, aseton, etanol absolute serta peralatan khas yang digunakan untuk tujuan memproses dadah jenis syabu. Susulan daripada kejayaan pembongkaran makmal dadah haram tersebut, pihak polis telah memberkas seramai 3 orang, 2 orang warga Malaysia berketurunan India dan seorang warga negara India. Kesemua tangkapan berumur di antara 29 hingga 40 tahun dan mereka semua kini kiriman di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 sehingga 29 Disember selama 7 hari untuk siasatan lanjut.